7,000 kandungan media sosial yang mempunyai ucapan kebencian keberkaitan isu bangsa, agama dan raja 3R serta berita palsu telah diturunkan tahun lepas. Jumlah itu meningkat berbanding 271 kandungan pada 2022 dan 170 tahun sebelumnya. Dalam tempoh 1 hari bulan Januari 2023 hinggalah 15 hari bulan Februari 2024, sebanyak 6,168 kandungan yang berunsur disinformasi telah diturunkan oleh penyedia platform. MCMC juga bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia PDRM dengan menubuhkan pasukan petugas siasatan bagi memastikan siasatan kes yang membabitkan penyebaran maklumat palsu dilaksanakan dengan segera dan kertas siasatan dirujuk kepada Jabatan Pengguam Negara untuk keputusan akhir. Jelas beliau, sebaik terima laporan kandungan sensitif di media sosial, MCMC akan kemuka permintaan kepada penyedia platform untuk menurunkannya. Penilaian untuk menurunkan kandungan berkenaan dibuat penyedia platform media sosial berdasarkan garis panduan masing-masing. Mereka tidak terima sebarang arahan daripada kerajaan untuk turunkan mana-mana kandungan.